tegang, tegang. Diikuti pula oleh pasukan cepat yang diketuai oleh Muhammad Hazim Haris bin Saliman dan di bawah pimpinan Puan Sharifah Hanil bin Muhammad Yusuf. Diikuti pula oleh pasukan kasturi yang diketuai oleh Muhammad Al-Hasif bin Azwan Asal dan di bawah pimpinan Puan Siti Nurniza binti Juzuri. Siti Halijah binti Ismail. Dan Mat Zain dan di bawah pimpinan Puan Siti Rosmah binti Muhammad. Kita tahu kita bersukan hanya mengikut arahan. Kita tak tahu ikut arahan cikgu. Cikgu suruh lari, kita lari. Cikgu suruh melompat, kita melompat dan sebagainya. Kita tak pernah terfikir dan kita tak pernah melihat. Hari ini sukan merupakan satu yang boleh kita anggap sebagai sebuah industri. Kalau bukan saja di Malaysia, malah di dunia khasnya, sukan boleh kita dianggap. Thank you.
Thank you.